mata emong mata preketing alit. Nah emo. Atang diri anak tu preketing tak kepantai pre. Ya anda main muar mas. Unsa mana pre? Nah kita kita pre. Nah amas kilit. Amas kilit dah kita nak aku. Kamera mana nak? Kamera mana nak pre? Kebud ha. Kebud ha. Okay kamera gitu pre. Terus pantai dan kita pre. Tarun. Iku kena dua kata urun. Andar pre. Kita kau lumut pre, dah tusuk satu orang berlumut pre, dah tusuk sunen, dah tusuk sani hola di tong kontra pre. Itulah. Tiang. Tanya aku.